latihan ataupun beberapa helai latihan di sekolah masing-masing secara drive-thru dan dihantar semula ke sekolah pada minggu hadapannya. Maknanya seminggu sekali murid-murid akan mengutip kertas soalan lah, ataupun kita kata latihan. Kan? Pembelajaran juga boleh dilakukan secara online ataupun secara offline, tetapi oleh kerana offline ada limit dia, jadi sebab tu saya cuba share apa yang saya sampaikan hari ni. Cikgu eh? Okey, kita next. Okey, kita mulakan. Apa yang akan kita pelajari? Saya tarik sikit. Okey, apa yang kita akan pelajari? Pertama adalah data dan capaian internet. Nombor dua, kita akan belajar sedikit sebanyak tentang PDPC, tujuan dia. Dan ketiga, PDPC bimbingan dan tutorial. Dan keempat, PDPC penilaian. Ini saya rasa ni yang saya fikirkan untuk tajuk saya pada hari inilah. Dan mungkin kita kalau sebab tajuk dia, satu tajuk contoh untuk penggunaan kuis seperti Quizzes, Kahoot dan juga Google Form, dia mengambil masa satu tajuk je dekat 2 jam 3 jam kan. Jadi oleh kerana kita ada kekangan masa dan juga tadi masalah teknikal, jadi mungkin kita boleh belajar sedikit sebanyak secara kasar dan juga saya rasa lebih efektif. Sebelum tu saya nak tanya cikgu, boleh tak salah seorang wakil sekolah respon, adakah sekolah menggunakan Google Classroom? Ada guna, ada cikgu yang guna, ada yang tak guna. Google tapi Classroom kebanyakannya guna. Gunalah. Okey. Account atas, okey saya, ni benda teknikal sikit lah. Kalau cikgu boleh jawab, cikgu jawab lah. Adakah cikgu menggunakan atas domain education ataupun ke individu masing-masing? Maksudnya kalau email tu, heidi@google.com ke, heidi.sratim ke, heidi.smkedu.com ke, gitu. Boleh cikgu jawab? Bagi laluan dekat Mu'alimah Ia ni untuk jawab. Okey, tak apalah. Saya mungkin soalan tu teknikal sikit sebab ramai tak berapa nak faham kan. Okey, tak apa. Kita teruskan cikgu. Okey. Pertama, pertama tentang data dan capaian internet. Okey, cikgu. Memanglah betul sekolah ataupun internet, terutama kita di Kuala Lumpur, tidak ada masalah telah tentang penggunaan internet secara umumnya dan juga sepanjang tempoh PKP dan juga PKPB dan juga PKPP dan saya pun tak tahu PK apa lepas ni lagi. Kerajaan memberikan data secara percuma iaitu sebanyak 1 gig setiap hari untuk akses pendidikan. Itu yang kita... Okey, kejap saya baca. Cikgu Senatan dia tulis, Google Meet kami guna akaun domain yang berbayar. Okey. Sebab dia ada perbezaan cikgu kan. Nanti saya tekankan sikit sebanyak lah. Ada perbezaan. Domain tu kenapa dia berbeza? Sebab bila berbeza guna, dia akan berbeza paparan dan juga ruangan yang kita boleh gunakan lah. Itu ada perbezaan dia lah. Okey. Jadi, walaupun dekat Kuala Lumpur ni banyak internet pecawang, tapi kadang-kadang internet pun boleh kata kejap ada, kejap tak ada kan. Okey cikgu. Yang pertama adalah data dan capaian internet. Okey. Untuk kita menggunakan pendidikan ataupun pengajaran PDPC ataupun kita panggil PDP, lebih baiklah ini yang saya mulakan dulu iaitu data dan capaian internet. Pertama, kalau boleh gunakanlah bahan, gunakanlah medium yang mana dia boleh berulang cikgu. Apa maksud boleh berulang yang saya katakan adalah pertama dia boleh diulang tayang. Andai kata murid tu terlambat bangun, andai kata murid tu dah ada atau cara terpaksa balik kampung sebagai contoh, ataupun andai kata murid tu ada masalah ataupun kesihatan ataupun mungkin menolong menguruskan anak-anak, menguruskan adik-adik, menguruskan adik-adik di rumah. Jadi kalau boleh kita gunakan yang pertama iaitu boleh berulang, di mana dia boleh diulang tayang. Cikgu kena ingat cikgu, bila kita mengajar, pastikan dia boleh diulang tayang bila kita menggunakan aplikasi online lah. Maksud budak tu boleh tengok balik. Boleh apa play semula. Kita panggil gitu. Kan? Bukannya live. Walaupun live, ada juga aplikasi nanti kita akan belajar. Ada aplikasi, dia boleh live dan juga boleh dirakamkan dan boleh diulang semula. Kenapa saya tekankan ini? Kerana sebab kalau murid itu sakit ataupun ada urusan yang lain, maka dia akan tertinggal pelajaran. Jadi lebih baiklah kita merancang. Bagaimana kita nak merancang? Pilihlah benda yang boleh berulang.
ulang tayang. Dan kalau dia tak dapat ikut live, kalau dia tak dapat ikut live, dia masih boleh ikuti pelajaran. Itu yang pertama. Okey, yang pertama, kalau boleh kita plan, biarlah dia boleh berulang. Okey, nombor dua. Data yang rendah dan percuma. Data yang rendah dan percuma. Cikgu, tak semua orang ada Unified Unlimited. Tak semua orang ada Unified Unlimited dan tak semua orang ada data internet yang banyak. Dan ini juga tak campur lagi komputer perlu dikongsi serentak dengan adik-beradik yang lain-lain. Kan biasanya satu rumah ada satu komputer, ada dua tiga handphone ataupun satu tablet. Itu pun dah kaya juga lah tu. Kan? Jadi oleh kerana itu kita kena pastikan penggunaan data yang rendah dan percuma dalam penggunaan. Untuk saya sendiri secara peribadi, walaupun banyak aplikasi yang cikgu kalau tengok kawan-kawan share ni macam-macam, dia guna tu lah, boleh terbang lah, boleh bunyi lah, ada nombor ranking lah, macam nombor motosikal pun ada kan, ada seperti Quizzes dan Kahoot. Tetapi data, aplikasi-aplikasi itu dia ada sedikit sebanyak dia menggunakan data. Jadi kita cubalah cari aplikasi ataupun medium cara untuk menggunakan sesuatu pengajaran yang menggunakan data yang rendah, maknanya sikit, data yang sikit dan percuma. Orang kata, data ada percuma ke? Cikgu, kebanyakan internet termasuk handset dan juga di rumah, ada aplikasi-aplikasi tentu dia unlimited ataupun dia preview lah. Kalau siapa ada anak, dia tahulah. Kadang-kadang bila kita ambil data tu, you mobile, Digi, YouTube unlimited. Boleh tengok YouTube sepanjang malam, tak tutup langsung pun. Dia tak mengambil data. Sebagai contoh dia. Itu antara aplikasi yang kita boleh guna. WhatsApp. WhatsApp, Telegram. WhatsApp, Telegram adalah antara aplikasi yang dia tak mengambil kuota ataupun dia tidak mengambil size data. Di mana kalaulah dia ada 1 gig ataupun 5 gig sebagai contohnya sehari, dia tidak menghabiskan 1 bit pun data. Dia tak ambilkan sesen pun data. Jadi ini adalah baik untuk kegunaan pelajar dan juga ibu bapa, terutama di kala kos yang semakin tinggi ni. Ya, cikgu kalau maklum baru-baru ni, bukan barulah, awal-awal masa PKP, ada mak bapak komplain, kena print kertas banyak-banyak, kena jawab soalan, data dah habis, macam mana nak guna, terpaksa bagi internet percuma oleh kerajaan. Jadi itu yang kita kena fikir, data yang rendah dan percuma, kita pilihlah aplikasi dan saluran yang sesuai. Sebagai contoh, YouTube, WhatsApp, Telegram, ni antara aplikasi yang tidak mengambil data ataupun tidak menggunakan data yang banyak. Yang penting ada internet, dia tak makan data. Okey cikgu. Okey, seterusnya tidak berat ataupun tidak saiz besar. Gunakanlah aplikasi dan juga bahan yang aplikasi data tu tak besar sangat. Bermaksud sebagai contoh, kalau kita hantar gambar, kertas soalan sebagai contoh, janganlah gambar tu besar sangat. Boleh buat apa, wallpaper kat dinding kan. Walaupun bagus tetapi tak semua murid boleh akses ataupun data tu akan loading kan. Kita panggil istilah, orang selalu panggil loading lah. Jadi loading. Jadi kita tak nak dia berat dan juga kita tak nak the size terlalu besar. Okey. Cikgu, yang pertama jangan berulang, biar boleh berulang. Kedua, data yang rendah dan percuma. Dan yang ketiga, cikgu, aplikasi popular. Ini yang popular cikgu. Sebab tu tadi saya ada tanya sikit sebanyak. Tadi pun nak buat soalan quiz. And cikgu ada share slide je ke? Okey, nanti saya share slide cikgu. Sebab ada link juga, nanti saya akan share slide. Okey. Okey. Aplikasi yang popular antaranya adalah Quiz, Quizzes, Kahoot, Google Meet yang kita gunakan sekarang, IG, IG ni Instagram je tu. Kita mungkin orang tua-tua sikit ni tak berapa banyak IG. Tapi untuk murid-murid terutamanya, diorang tak main dah FB. Saya terterang lah, untuk murid saya sendiri sekolah menengah, diorang tak guna Facebook. Ramai yang tak ada Facebook, tapi semua ada IG ataupun kita panggil Instagram lah. Budak-budak ni panggil sekarang ni Instagram kan, IG kan. Dan kita janganlah melihat IG tu yang budak-budak selalu duduk share TikTok je kan. Memanglah ada yang begitu. Tetapi ada penggunaan IG yang kita boleh gunakan, Facebook yang kita boleh gunakan ataupun aplikasi media sosial yang kita boleh gunakan untuk pembelajaran dan juga penilaian. Kita boleh gunakan serentak. Okey, jadi nanti saya akan perkenalkan sikit sebanyak. Dan seterusnya, memudahkan penggunaan. Gunakanlah aplikasi yang mudah. Tak perlu dah nak install. Kejap lagi kalau dia pakai handset, kejap lagi nak install Quizzes, nak install Kahoot, nak install Google Meet, nak install IG, nak install Facebook. Weh, banyak tu. Ada banyak aplikasi online. Jadi banyak, penuh. Dia punya kota, RAM dalam dalam komputer. Okey tu. Okey, jadi cikgu saya mulakan tadi, iaitu kalau boleh biar dia boleh ulang cikgu.
Ataupun kita ada rakaman dia supaya kita boleh follow up selepas ni. Sebagai contoh, mungkin yang rakaman yang ni ada orang yang rakam, saya tengok ada butang rekod kat situ pun. Jadi mungkin ada rakam, so kita boleh tengok. Andai kata ada kawan tak dapat hadir, boleh join kita selepas ni, dia boleh view balik. Kemudian kedua, data yang rendah ataupun carilah yang percuma, yang tak makan data. Jadi boleh ramai-ramai kongsi gunakan. Dan yang ketiga, gunakan aplikasi yang popular kan, yang popular seperti Quizizz, Kahoot dan yang lain-lain, supaya dia tak perlulah orang tu nak install banyak aplikasi ya. Penuh laptop handset. Okey. Yang pertama, kita tengok tentang tujuan PDPC. Kenapa kita mengajar lah sepanjang PKP ni? Okey. Walaupun macam takkan nak belajar lagi apa benda ni kan. Tapi ini antara pembimbingan, maksudnya kita membimbing ataupun kita panggil kita macam ala-ala coaching aja tu. Kita duduk sebelah menyebelah, kita boleh bimbing dia, ada salah kita apa kita betulkan. Ini maknanya secara macam kumpulan kecil ataupun one to one. Ini adalah berbentuk bimbingan. Jadi kalau kita nak buat aktiviti bimbingan, kita boleh fikirkan, rancangkan apakah cara yang sesuai, medium yang sesuai untuk menggunakan bimbingan ataupun kita membimbing. Cikgu, sebab tak semua murid mempunyai kemahiran yang sama. Ada orang kita ajar sedikit, dia dah boleh tangkap. Tetapi ada murid yang perlukan bimbingan, dan oleh kerana bimbingan ini, kita perlu perancangan yang tersendiri. Cikgu, okey. Yang kedua, tutorial. Tutorial ni senang cerita kelas lah cikgu eh. Kelas. Senang cerita saya katakan kelas. Kan, cara mengajar kan. Ada orang rakam menggunakan handset dalam kelas yang sebenar. Kan, ada rakam pakai handset macam kelas sebenar, kemudian di-share kan ataupun ditayangkan ataupun dikongsi kan. Jadi ada banyak acara lah. Yang pertama kita biasa kita dengar Google Meet lah. Ni Google Meet. Tetapi Google Meet ni cikgu dia makan data you kan. Saya beritahu lah, Google Meet ni makan data. Jadi ramai murid komplain. Terutama macam saya sendiri buat dan kawan-kawan buat kat sekolah. Murid-murid komplain dia makan data, data dah habis. Jadi bila data tu habis, dia dah tak boleh belajar dah untuk tajuk akan data ataupun keesokan harinya. Sebab Google Meet kebanyakannya dia memang pakai, dia makan data. Kecuali orang tu tak ada masalah data lah ataupun unlimited data, ada unified unlimited. Tapi dia makan data. Sebab tu saya sendiri pun tidak menggunakan Google Meet secara aktif. Sekali-sekali saya buat lah. Terutamanya untuk mesyuarat guru. Tapi untuk pembelajaran saya tak gunakan Google Meet. Nanti saya share macam mana saya guna. Okey, kedua, tutorial ni kita panggil istilah dia video conference lah. Cikgu, kita boleh guna macam-macam cara. Jadi cikgu boleh type kat internet ataupun kita Google lah kita panggil. Cikgu boleh share, check video conferencing menggunakan internet. Itu kita panggil video conference lah ataupun kita kata pembelajaran menggunakan video kan. Jadi kita boleh secara live dan yang lain-lain. Jadi cikgu boleh check cara-cara yang lain-lain. Nanti saya akan kongsikan beberapa perkara. Antaranya Google Meet lah. Yang seperti mana kita buat. Dan yang ketiga adalah penilaian. Tak masuk. Okey, penilaian. Okey, cikgu. Penilaian. Penilaian ni senang kita kata, kita nak pastikan bila kita bagi satu arahan ataupun satu pembelajaran, kita nak nilai sama ada dia faham ke ataupun tidak. Dan pembelajaran tu berlaku ke tidak. Adakah murid dapat menguasainya ataupun tidak. Kita kalau belajar dalam subjek pendidikan, kita akan belajar lah, maknanya kita respon. Macam dalam kelas, bila kita tanya sesuatu, bila kita ajar sesuatu, kita akan ada bagi latihan di dalam buku buku latihan ataupun latihan secara verbal ataupun kita secara soalan. Okey, saya ustaz nak tanya, okey tadi kita dah belajar pasal solat. Okey, ada berapa rukun solat? Jadi kalau secara belajar biasa, murid-murid akan jawab lah. 13, kita boleh tunjukkan. Amnat, berapa jawapan dia? 13, 12, 11. Tetapi melalui aplikasi online, benda ni agak sukar ataupun dia agak bising. Kalau semua on mic dia jadi bising kan, cikgu. Jadi tu kita antara aspek yang kita kena fikirkan bila kita buat video conference dan lain-lain. Jadi antara yang kita biasa kita gunakan di sekolah ataupun kebanyakan orang adalah pertama Google Form, kedua Kahoot, dan ketiga Quizizz. Kahoot dan Quizizz ni dia mudah cikgu. Kita daftar login untuk kali pertama sebagai seorang guru, kemudian kita boleh cari tajuk-tajuk yang berkaitan dengan ataupun subjek kita lah, silibus kita. Cuma masalah sedikit adalah oleh kerana ramai orang buat aplikasi ni,
Tetapi tajuk-tajuk yang berkaitan diniah lah, kita panggil Azhari ni, itu sajak-sajak agama lah, orang kata sajak-sajak sekolah agama. Sajak-sajak sekolah agama ni dia tak berapa banyak. Jadi kebanyakannya masih ramai yang kita kena buat sendirilah cikgu. Sajak-sajak agama ni yang nak periksa PSRA ataupun UPKK ni tak banyak. Tapi kalau sajak-sajak untuk matematik, sains dan sebagai contohnya, memang banyak. Jadi dia mudah. Kita boleh copy paste dan kita boleh edit. Tu antara kelebihan menggunakan Kahoot dan Quizizz lah. Cuma kelemahan dia sikit adalah kebanyakan aplikasi ini tak ada tajuk-tajuk untuk Azhari ataupun Dinia. Ada tapi sedikit. Dan itu pun juga bergantung kepada silibus negeri masing-masing. Di Selangor dengan silibus dia sendiri, untuk KL dengan silibus dia sendiri, untuk Johor dengan silibus dia sendiri, dan untuk UPKK, KAFA, untuk sampai darjah 5, tu silibus kebangsaan lah. Tu tak ada masalah sangat lah. Okay, tu eh. Okay, next. Okay, bimbingan dan tutorial. Okay. Saya campurkan dua perkara tadi, iaitu dua tujuan kita untuk mengajar, iaitu bimbingan dan tutorial. Iaitu kita membimbing dan kita mengajar ataupun kita kata kelas lah. Okey, yang pertama sebab tu cikgu tadi, kalau cikgu ingat balik saya mulakan dengan data tadi, iaitu pertama kalau boleh biar dia berulang cikgu. Kedua, tak makan data. Dan ketiga, biarlah dia yang benda yang popular. Cikgu ingat balik tadi. Pertama, tak makan data. Kedua, popular dan boleh berulang. Jadi untuk tutorial dan mengajar lah kita panggil kelas, saya secara umumnya saya sarankan yang ini je. Walaupun Google Meet ada dalam senarai saya kan, tetapi saya lebih banyak, kalau cikgu dulu saya ataupun murid-murid saya sendiri dia tahu, saya banyak menggunakan WhatsApp dan juga saya banyak menggunakan IG dan juga Facebook. Ada sebab dia lah sendiri. Okey, apa dia bimbingan dan tutorial? Apabila kita ingin menyampaikan isi pelajaran, apabila kita ingin menyampaikan isi pelajaran, jadi isi pelajaran yang kita ingin sampaikan tu ataupun kita kata kelas, kita buat secara tutorial, kita mengajar, kita menyampaikan. Jadi kita boleh gunakan aplikasi-aplikasi inilah. Ini yang popular lah. Ada banyak lagi aplikasi yang lain, macam contoh Zoom. Zoom juga ada satu. Ada kawan share tadi Webex kan. Tu pun ada juga satu. Tapi yang ni yang popular. Jadi WhatsApp sebagai contoh dia. Kemudian YouTube. YouTube juga. Sebab YouTube, saya gunakan banyak YouTube sebab YouTube, orang boleh subscribe channel. Kita bukan nak jadi Sugupa Vita masak kan. Tapi YouTube beza dia adalah biasanya dia tak makan data. Dia percuma. Jadi murid boleh tengok berapa banyak, berapa jam kuliah pun tak apa kan. Kalau kita mengajar 2 jam, 3 jam, 5 jam kan, boleh. Dan dia boleh diulang-ulang dan kita boleh buat macam folder-folder cikgu. Jadi kalau contohnya tajuk, kita mengajar bahasa Inggeris kata darjah 1, kemudian kita ada tajuk belajar bahasa Inggeris darjah 2, so kita boleh buat channel ataupun kita kata panggil istilah channel lah. Jadi tu kelebihan dia. Jadi saya lebih suka menggunakan YouTube lah tu. Sebab dia pertama data percuma, boleh tengok ulang-ulang, kemudian kita boleh buat folder. Tu yang best dia. Okey, untuk yang ketiga, saya rasa ramai yang tak ni benda ni kurang popular, tetapi untuk sekolah menengah saya gunakan dan respon baik, iaitu IG lah kita panggil IGTV, Instagram TV. Instagram TV membenarkan kita kongsi video secara live dan juga boleh diulang semula menggunakan Instagram. Kenapa saya guna Instagram cikgu video? Macam mana saya kongsikan tadi, iaitu pertama ada tiga perkara kita kena ambil kira. Pertama, data, makan data ke tak? Kedua, popular ke tak? Ketiga, boleh tak ulang? Jadi kalau untuk aplikasi menggunakan IG, YouTube, WhatsApp, Google Meet dan Facebook Live, dia lebih mudah berbanding Google Meet. Google Meet ni dia dia cerewet sikit lah cikgu kan. Cikgu kalau siapa yang biasa guna, dia agak sedikit cerewet lah. Okay. Dan yang keempat yang saya biasa gunakan selain WhatsApp, YouTube, Instagram TV, IGTV adalah menggunakan Facebook Live. Ni Facebook Live pun satu cara yang menarik di mana kita boleh buat live, dan live tu kita boleh simpan dan kekalkan supaya murid-murid boleh tengok untuk episod akan datang ataupun hari-hari dan waktu yang lain. Cikgu. Jadi untuk bimbingan dan tutorial, anda kata kita ingin mengajar ataupun kita kata kelas lah. Jadi bila kita nak sampaikan pelajaran dan lebih kepada guru dan murid. Dia lebih kepada
guru dan murid. Bila apabila menggunakan aplikasi guru dan murid, maka kita gunakanlah bimbingan dan tutorial yang saya share kat sini ada 5, dan juga kita boleh berinteraksi cikgu melalui chat. Kita boleh berkongsi melalui chat. Jadi kalau murid tu tak faham, dia boleh tanya kat ruangan komen dan chat sebagai contoh. Cikgu, walaupun saya katakan tadi Google Meet sangat bagus, tetapi dia sedikit memakan data cikgu. Jadi banyak budak komplain, cikgu, saya tak boleh ikut pelajaran sehingga bulan depan sebab data saya dah habis. Sangkut, payah lagi dia nak jawab ni kan. Okey, sebab tu saya lebih menggunakan 4 tadi, iaitu WhatsApp, YouTube, kemudian ataupun Instagram TV, IGTV dan juga Facebook Live, cikgu. Okey. Cikgu, ni satu yang menarik, kalau kelas kita tak ramai tu, cikgu pernah guna WhatsApp video group call, tapi boleh masuk 8 orang lah, campur kelas. Mana ya? Kelas Hafazah ni. Kelas Hafazah. Bagus. Berapa orang pernah guna? Nak angkat tangan tak boleh pula. Apa ni? Semua cikgu seriti guna. Oh, semua guna seriti. Oh, bagus eh. Jadi maknanya dah pernah guna lah cikgu. Semua dah mahir. Okey, kalau dah mahir tak ada masalah lah. Sebab ada orang tak mahir benda-benda ni. Kan? Jadi sebenarnya WhatsApp dah mudah. Kita boleh buat video call ataupun kita kata kita boleh buat coaching, kita boleh kata kita boleh gunakan tasmik lah. Kita boleh tasmik. Kita boleh tasmik. Talaki musyafahah kita panggil berhadapan. Maknanya pelajar kita boleh buat secara video call lah. Ni bagus ni. Saya kongsi kat sini, saya takut ada yang tak pernah guna kan. Jadi macam biasalah, mula-mula klik kat WhatsApp, cari kat bahagian call. Kedua, kita boleh buat new group call. New group call. Kemudian ketiga, kita boleh pilih participant dia, siapa yang kita nak pilih. Kalau maksimum 8 lah. Maksudnya termasuk cikgu, termasuk muallim dan muallimah, termasuk tu tinggal 3 je lah. Apa 7? Tinggal 7 je kita boleh masuk, 7 orang lain. Dah guna WhatsApp untuk 8 orang Hafazan. Okay, terus. Dan yang terakhir, bila dah siap, kita kata 7 orang, 8 orang kita pilih, kemudian kita tekan butang call lah. Untuk call, untuk video secara kita boleh berhadapan. So kita boleh buat video conferencing. Cikgu, WhatsApp ni paling mudah lah sebab pertama semua orang ada WhatsApp. Boleh katakan majoriti semua ada WhatsApp. Kedua, kita boleh WhatsApp menggunakan WhatsApp web kan. Cikgu rasa semua ramai menggunakan WhatsApp web. Maknanya kita gunakan komputer, tapi kita boleh gunakan WhatsApp masih menggunakan komputer ataupun boleh menggunakan handphone sambil. Boleh gunakan dua-dua serentak pun boleh. Itu kelebihan dia lah. Dan yang saya tekankan tadi, kalau saya perasan, ingat balik, pertama data, dia tak makan data sebab dia WhatsApp free data. Majoriti saya rasa 99.9% data percuma. Kedua, kita boleh ulang kalau kita rakam dan kita boleh share video kat situ. Tapi ada limit dia lah. Ataupun kita boleh share link lah kat situ. Dan yang terakhir, kita boleh sampaikan kan, benda ni popular lah. Okay cikgu. Okay, next. Okay, bimbingan tutorial yang kedua, melalui rakam ataupun secara live. Ada tak cikgu yang pernah menggunakan YouTube, IGTV, Facebook Live? Ada you? YouTube guna, tak guna live. Ya? Yeah? Guna, guna live, YouTube tu tak upload video je, tapi tak ada lagi buat live. Oh, okay, upload eh. Okay, okay, bagus, bagus, bagus. Ada berapa orang pernah guna? Semua. Semua? Semua maksudnya ada page sekolah ke? Channel sekolah ke? Tak guna channel sekolah. Oh, channel sekolah. Dalam channel sekolah tu ada banyak subjek? Semua ada subjek dalam tu. Semua subjek dalam tu? Okey, okey, okey. Apa channel dia cikgu? Nanti saya tengok, saya nak subscribe. Sudah. Cikgu tak bantu tahu lagi tadi. Seriti Al-Mustaqim. Like and subscribe. Seriti Al-Mustaqim tu. Sekejap saya tengok. Saya type sikit. Cikgu boleh nampak ni. Seriti Al-Mustaqim eh. Ya, kejap. Apa yang ajar ini? Tak apa-apa. Sebab kalau cikgu dah guna, jadi benda ni memudahkanlah.
dah pandai-pandai dah ni, tak payah panggil saya dah macam ni. Ha. Ha. Al-Mustaqim eh. Tengok. Ya, tak boleh. Ha? Tak boleh tu. Boleh, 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 boleh. Ha, tak apa, tak apa. Lambat pula. Saya tak tahu kenapa hari ni saya punya internet semua lambat-lambat. Ha. Okey. Okey, cikgu. Kita kalau cikgu dah guna, Facebook dah guna. Okey. Eh, Facebook pernah? Facebook tak ada lah. Ada tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada eh. Facebook pun ala-ala YouTube cikgu. Cikgu boleh gunakan Facebook, cikgu boleh buat page lah. Dan mungkin sekolah boleh gunakan page sebagai contoh. Kemudian boleh buat sama, kalau takut serabut, kita boleh buat group. Kan? Takut serabut, kita boleh buat group. Sebab group ni kita ada kelebihan sikit lah. Kalau page ni dia macam bertergabung sikit. Ya? Mudah nak cari maklumat, susah sikit. Tapi kalau kita guna group, dia lebih mudah. Tengok pusing-pusing ni. Tak dapat eh. Kan? Okay. YouTube dah guna, bagus. Banyak lah. Sebenarnya metodologi kalau di seri team, kebanyakan majoriti menggunakan WhatsApp untuk talaki musyafaha. Kemudian Google Meet ke YouTube macam mana? Mana yang paling banyak? Hey, gue? Okay. Okay, kalau YouTube jadi ramai yang guna, YouTube ni kita boleh rakam dan kita boleh buat live. Kalau kita ada user tu, kita boleh rakam dan live. Saya lebih galakkan live sebab nanti dia boleh chat cikgu. Macam saya cakap tadi, kita boleh apa? Secara online ataupun secara langsung. Jadi budak akan tulis komen. Kalau cikgu tengok dalam YouTube dan juga Facebook live, kadang-kadang kalau cikgu tengok, biasanya orang banyak menjual lah kat Facebook live ni kan. Jual barang tu, jual barang ni lah. Ada promosi, ada diskaun lah. Tinggal lagi 5, tinggal lagi 3. Jadi kelebihan dia adalah kalau kita buat live, dia masih ada kekal untuk kita, kalau kita set kekal lah. Kalau kita biarkan dia untuk ditayangkan akan datang, untuk kita biarkan dia. Ataupun kita boleh biarkan saja sebagai live saja, kemudian dia mati dan tak jumpa lagi dah lepas tu. Tetapi saya lebih galakkan cikgu gunakan Facebook live supaya pertama murid boleh lihat secara langsung. Memanglah kita tak edit lah gambar kan. Kalau anak panggil pun suara makan dengar lah dalam rakaman tu. Tetapi kalau kita guna live, kita boleh berinteraksi dengan murid melalui chat sebagai contoh satu. Kedua, bagusnya kalau kita gunakan live dan juga YouTube live, Facebook live, IG live ni adalah kita boleh bagi juga kerja di ruangan komen ataupun di ruangan chat. Jadi bila kita komen ataupun kita chat tu, kita boleh bagi link. Sebagai contoh, kita bagi lepas ajar-ajar kita, okey cikgu nak awak semua tolong jawab muka surat ni sekian-sekian dalam masa satu jam. Jadi budak yang dapat ataupun yang online dalam masa satu jam tu boleh jawab soalan tu. Dan juga dia boleh diulang semula lah oleh murid-murid lain. Boleh diulang semula oleh murid-murid lain. Okey. Jadi YouTube, kalau kita rakam macam biasa, kita boleh guna aplikasi lah kalau nak edit. Ataupun kalau kita nak buat live pun boleh juga. Kemudian IGTV ni saya sendiri gunakan sebanyak-banyak. Sebab murid-murid untuk sekolah menengah dia tak guna Facebook lah, dia tak guna YouTube pun dia lah tengok. Dia banyak tengok IG. Budak-budak zaman sekarang dia malah nak bergaduh. Dia call apa, dia like, dia love itu je kan. Dia share je kan. Dia dah kurang perkataan dah budak-budak sekolah menengah. Jadi saya banyak guna IG lah. Jadi pertama, kita pun boleh tengok juga muka-muka diorang, gambar-gambar yang di-upload kat dalam IG masing-masing lah. Kadang-kadang kita komen lah, kita tegur lah sebagai mu'alim, mu'alimah, kita tegur lah. Macam saya sebagai ustaz, kita tegur lah. Kalau ada benda yang macam ngaruk diorang share, saya tegur je kak. Okay, turunkan gambar ni. Okay, pilih tudung yang lebih elok sikit. Saya komen sendiri lah. Secara tak langsung lah. Budak-budak tu pun sopan lah sikit, pelan-pelan kan. Pelan-pelan kita dakwah. Dan Facebook Live pun macam tu juga cikgu kan. YouTube, IGTV dan juga Facebook Live, kita boleh benda yang sama. Di mana kita boleh rakam ataupun kita boleh buat secara live. Dan channel-channel ni kita boleh ulang siar dan kita boleh tonton tonton. Kita boleh tonton kemudian. Jadi memudahkan. Pening tonton kan. Tonton kemudian lah. Jadi budak-budak boleh tengok kemudian.
Jadi untuk mereka yang berani ni selalu dia share je, tak ada masalah kan. Ada orang siap buat apa senaman PJ online kan. Senaman PJ online. Terutama dia musim lepas raya ni kan, nak kuruskan badan, diet kan. Jadi dia buat live bersenam secara live. Ada juga. Itu pun satu benda yang menarik lah. Okay, cikgu, eh? Okay, next. Okay, ni setting kamera lah. Ni kalau cikgu, kalau nak gunakan setting kamera, macam saya, kalau cikgu tak perasan saya gunakan apa, saya guna monopod kat sini. Satu dekat kat kamera yang saya pakai, cikgu nampak kamera apa screen tu saya pakai handset. Kemudian dekat laptop saya tak pasang apa-apa kan. Tapi saya pakai monopod supaya kita boleh memudahkan. Cikgu, monopod ataupun setting kamera begini, ada yang siap ada mic, ada yang siap ada lampu untuk kasih muka cerah kan. Hilangkan sikit jerawat tu kan. Ada orang siap pakai green screen belakang. Green screen cikgu eh. Ramai orang suka sekarang pakai green screen. Tergabur pula kan, nampak pula tak kemas kan. Jadi boleh letak gambar kat belakang, gambar laut, gambar kamera highlight, gambar yang sesuai lah. Jadi menarik lah kamera highlight. Ayo kan, ada yang cikgu guna kan. Kalau tak nanti nampak apa, nampak pula almari, macam-macam nampak, payah pula kan. Kita takut juga tiba-tiba tengah live pula ada pula yang tak patut masuk kan, ternampak kan. Jadi sebab tu kadang-kadang ada orang pakai green screen lah. Itu setting yang menarik. So cikgu boleh gunakan setting kamera yang macam ni. Kalau cikgu perasan dia macam setting microphone lah. Dia ada kayu, ada batang tu, kemudian kita boleh setting mic. Okay cikgu eh. Ni juga monopod ni, contoh gunakan monopod. Kita gunakan monopod je. Jadi macam saya, handphone saya yang ambil gambar secara live sekarang ni, saya pakai monopod. Jadi saya tak perlu pegang. Kalau pegang lengur agak, bergoyang-goyang kan. Jadi saya gunakan monopod. Ni monopod yang simple. Ataupun kalau cikgu nak guna yang canggih, ada macam-macam cikgu. Ada yang tak vibrate, tak bergegar pun ada. Ada yang gambar cahaya pun boleh. Menambahkan cahaya kalau waktu nak ngajar, waktu malam pun boleh. Kan, rakam siap-siap malam, esok tidur je kan. Lepas tu bagi link, okey murid-murid sila lihat kan. Itu kelebihan dia lah. Okay, kelebihan kalau kita guna kamera video, IGTV, YouTube macam cikgu share, cikgu sebelum dibuat adalah pertama, ni untuk tajuk-tajuk yang macam ni, mudah. Contoh kita nak ajar English kan, macam tadi kalau kita boleh selain Syafawi Al-Quran sebagai contoh dia, kita boleh juga buat untuk English, untuk ujian oral dan listening kan. Bahasa Arab pun macam tu kan. Jadi kita bagi perkataan ataupun saya tak pasti syllabus di Selangor macam mana, sebab saya di KL kita ada juga macam teks. Jadi murid-murid akan baca teks, kemudian dia dapatkan kefahaman. Jadi kita boleh secara apa macam ala-ala talaki musyafahah lah, macam cek hafazan dia, cara bacaan dia kan. Secara tak langsung. Jadi untung dia adalah kita boleh kita boleh belajar sajak-sajak tertentu, terutamanya sajak-sajak bahasa sebagai contoh untuk kita gunakan kaedah-kaedah sebeginilah. So boleh buat ujian oral BM, BI. Sebab kalau nak murid-murid ni tulis kadang-kadang limit yang tersendiri. Kemudian asyik jawab, tulis kan, nak buat soalan pun kadang-kadang ambil masa juga. Jadi secara tak langsung kita boleh menggunakan pelajaran bahasa English, BM, bahasa Arab sebagai contoh dia, bahasa Melayu. Kita boleh menggunakan secara video ataupun secara video call, YouTube, IGTV, Facebook dan contohnya. Dan tadi macam cikgu share tadi, WhatsApp call, video, kumpulan. Jadi ramai-ramai boleh share. Okay, cikgu nak awak baca petikan ni dalam bahasa Inggeris kan. Jadi dia bacalah, I like to play kan. Tadi dah dia baca, I like care, I like to play kan. Dia payah sikit. Kadang-kadang budak boleh menjawab soalan tetapi dari segi pronunciation tu kadang-kadang masalah juga. Jadi di sini kelebihan kita boleh gunakan video lah, video call ataupun secara tutorial lah. Okey, secara lain tu kita juga boleh buat hafazan tilawah Quran yang cikgu gunakan. Kemudian kita boleh buat ujian mendengar di mana kita boleh bagi soalan secara langsung direct. Okey, cikgu nak bagi awak, ustazah nak tanya awak. Dah baca dah tajuk solat. Okey, ustazah nak tanya awak soalan sekarang. Okey, secara langsung video. Jadi ini memudahkan juga cikgu untuk membuat menganalisis dan menilai secara langsung. Bila kita tanya, okey awak dapat, bila dia dapat jawab, kita tahu sejauh mana penguasaan dia. Itu satu secara tak langsung lah. Kita boleh tanya orang. Dan satu lagi khot cikgu eh. Khot. Ramai orang jam bila nak ajar khot. Saya tak pasti. Di Selangor ada sahaja khot ke macam mana? Saya tak pastilah. Ada. Di Selangor. Ada cikgu eh? Kalau di KL kita ada sahaja khot. Khot. Cikgu nak jadikan dia soalan
quizzes, nak jadi Google Form, pening juga kan. Ha. Jadi antara cara yang boleh adalah kita rakam, di mana kita menggunakan kamera sebagai contoh, rakaman sebegini sambil kita menulis. Ha. Jadi murid-murid akan melihat secara tulisan bagaimana kita menulis khat sulus ataupun khat ruka'ah sebagai contoh, untuk bagaimana gaya menulis, penulisan. Dan ini secara tak langsung, murid pun boleh juga, bukan sekadar melihat cikgu, kita pun boleh minta murid untuk rakam gaya penulisan sewaktu dia menulis untuk kita memperbaiki ataupun kita menegur. Ini juga satu-satu kelebihan. Termasuk juga seni tu. Seni pun boleh juga kan. Kaedah-kaedah sebegini. Jadi gunakanlah video ni untuk kita mengajar selain BM, BI, agama, fazan, mendengar, oral. Kita boleh juga menguji matematik pun boleh juga. Tapi yang matematik yang aras yang rendah lah, yang tidak memerlukan kiraan yang banyak. Kemudian hot juga boleh digunakan secara setting kamera sebeginilah. Tu seronok sikit belajar kan, hot kan. Ni sebulan tak belajar hot, penting tak? Tangan pun dah geras. Okay, next. Penilaian. Ni yang pastinya pasal penilaian lah. Bila dah belajar, mak ayah katanya, anak saya makan berapa je tu kan. Anak saya kuasai ke tak kuasai kan. Ini masalah yang paling besar lah, biasa mak bapak tanya. Kan, saya dah bayar banyak je tu kan. Anak saya ni okey tak okey kan. Dan secara tak langsung ini untuk menjadi satu-satu bukti kehadiran murid lah. Bila dia jawab soalan ataupun dia jawab soalan mana-mana cara, jadi memudahkan dia untuk kita kira dia kehadiran, dan sambil masa yang sama kira markah dia. Tu yang penting. Okey. Ni cikgu pernah guna cikgu, kita ambil gambar soalan, kemudian kita hantar ke handphone, kemudian budak tu jawab, kemudian dia hantar balik ke kita, kemudian kita tanda. Ada yang buat. Ada yang buat eh? Yang ni untuk tajuk-tajuk yang bagi saya, terutama macam kalau agama, tajuk-tajuk yang berkait Arab pun satu lagi lah, Arab yang menggunakan font-font yang apa, huruf-huruf apa, huruf-huruf Arab lah kita panggil kan. Huruf-huruf Arab, sebab bila kita gunakan komputer dan juga handset, ada masalah untuk menaip huruf-huruf Arab ni jauh kan. Tak ada keyboard kan, keyboard tak ada kan. Budak pun hafal pula keyboard, kalau komputer tu ada keyboard dia pun, dia pun tak hafal huruf dia kan. Jadi adalah mudah untuk kita sebagai contoh, seni sebagai contoh, khat pun sebagai contoh, dia rakam. Jadi saya share dia eh, sebab ada orang tak pernah biasa, tak biasa, tak terfikir nak buat macam mana kan. Okay, pertama cikgu, cikgu download dulu. Okay, cikgu, kalau cikgu nampak dalam video ni, saya ada tulis perkataan simple finish cikgu. Cikgu boleh type kat dalam komputer ataupun dalam handset masing-masing, tablet, type je simple scanner. Ni nanti keluar gambar macam tu lah, gambar scanner. Kenapa kita guna scanner? Sebab scanner ni nanti dia boleh, kita boleh adjust berbanding dengan gambar. Kalau gambar kadang-kadang ada gambar kelabu, ada gambar bayang-bayang, ada awan, ada mendung, kertas tu nampak kuning, putih, cerah, hitam kan. Lagi, jadi kita boleh gunakan simple scanner. Simple scanner ni maknanya dia tak perlu lah scan. Kalau dulu kita di sekolah dulu ataupun di pejabat, kita letak kertas macam kat mesin photostat tu, dia pun scan kan, ambil masa kan. Jadi kita boleh type, cikgu boleh download aplikasi ni dan juga minta murid untuk download. Tu salah satu cara lah. Ni antara contoh simple scanner. Ada juga yang pakai cam scanner. Tapi cam scanner dia ada dua, dia panggil CS. Kalau cikgu tengok gambar dia macam ni juga, tetapi dia ada perkataan nanti kat dalam gambar tu, dia ada tulis CS. Maknanya cam scanner lah tu. Dia ada yang percuma, ada yang berbayar. Macam biasalah cikgu, pilihlah yang percuma kan. Kan? Tapi untuk yang mudah, saya gunakan simple scanner. Sebab apa cikgu? Simple scanner, pertama dia simple. Kedua, dia mudah. Kalau yang cam scanner dan yang lain-lain, ada banyak cikgu kalau tengok. Cikgu type je scanner kan. Ataupun cam scanner, camera scanner. Kalau cikgu type, dia akan keluar banyak aplikasi. Untuk cikgu juga kena download, untuk murid pun saya galakkan download bila bodek tu jawab lah. Tapi untuk cikgu lebih-lebih lagi lah. Type dia pakai simple scanner, mudah. Jadi senang nak type soalan kan. Hantar gambar, screenshot, scan, hantar kan, budak-budak akan jawab. Okay. Jadi cara dia adalah pertama download dulu, kemudian selepas download simple scanner ni, kita ambil gambar kertas soalan sebagai contoh,
ataupun kalau gunakan komputer kita boleh screenshot. Ha, ataupun saya selalu gunakan apa screen hunter lah saya panggil. Screen hunter. Kalau cikgu type dalam komputer, cikgu type lah free screen, screen S-C-R-E-E-N S-U-N-T-E-R screen hunter. Cikgu type dia free screen screen hunter. Ataupun salah satu cara lah mana kita nak screenshot. Mudah. Kalau cikgu tak gunakan simple scanner ni, kita ambil gambar. Cikgu boleh gunakan, kalau cikgu biasa gunakan laptop ataupun apa komputer, cikgu boleh gunakan screen hunter. Tapi saya biasa letak perkataan depan free. Sebab nanti ada yang bersih free lah. Percuma. Dan dia lebih mudah sikit kita nak guna. Free screen hunter. Jadi kenapa kita gunakan free screen hunter simple scanner ni? Untuk memudahkan kita ambil gambar. Supaya tak adalah nampak keliling tu, ada pula gambar cawan kat sini kan, tak nak lah. Biar kita boleh ngam-ngam, kita crop cantik-cantik je soalan tu. Jadi cantik, mudah untuk kita ambil. Okay, cikgu ambil gambar, bila dah cikgu dah download, cikgu buka simple scanner ataupun kamera. Kemudian cikgu ambil gambar, kemudian cikgu share ke tadi. Cikgu nombor tiga, cikgu share. Share boleh macam-macam cara lah. Sama ada cikgu share melalui WhatsApp ke, Google Meet ke. Cikgu nak hantar kat melalui Telegram ke sebagai contoh, ataupun cikgu boleh bagi link sebagai contoh, ada link dia kena download, tak ada masalah lah. Tapi bagi saya memadai lah kita hantar melalui WhatsApp sebab senang kan. Dan macam mana saya sebutkan tadi, saya bagi saya, saya lebih pentingkan data tu percuma cikgu. Sebab biar budak tu tak habis data, banyak sangat soalan dia jawab kan, habis penuh data dia kan. Okay. Jadi lepas cikgu ambil gambar tadi, kemudian cikgu hantar gambar tu melalui WhatsApp, Telegram ataupun Google Meet. Ataupun boleh hantar kat link, mana-mana link. Jadi murid-murid tu boleh teruskan, di mana dia boleh terus jawab. Jawab kat atas kertas. Tak ada kertas eh. Dia jawab pakai kat dalam mindset. Ataupun dia boleh jawab kat dalam komputer. Nanti kita akan tengok macam mana cara jawab. Dan kemudian cikgu boleh bagi markah terus. Cikgu pun boleh tanda terus. Tak perlu nak print. Ini cara yang paling mudah. Nanti mak bapak komplain pula, sekolah saya, rumah saya tak ada kertas A4 lah, printer tak ada lah kan. Wow. Okay. Ada soalan tu? Kalau ada soalan boleh tanya. Okay. Oh, boleh tanya. Ada soalan? Nak tanya kalau macam sesi PDPC kan. Okay. Untuk budak, kita kan akan pakai buku teks. Ya. Betul ke? Macam budak yang tak ada material macam mana? Tak ada buku teks, hilang ke, tak ada ambil kat sekolah. Okey cikgu, untuk saya sendiri, saya secara peribadi, untuk kementerian dia ada buku e-book cikgu. Cikgu boleh type kalau kementerian buku lah, ada e-book. Tetapi saya beritahu awal cikgu, budak kalau download, ya Allah, habis data cikgu. 3 bulan habis data dia terus. Jadi untuk saya sendiri, saya akan screenshot tajuk yang berkaitan saja. Maksudnya saya akan hantar contoh, okey, tajuk matematik, kita katakanlah nombor apa eh, menambah nombor bunda apa, nombor secara bentuk lazim. Contohlah saya ambil satu tajuk yang saya reka, saya pun tak pasti macam mana matematik sebab saya tinggal lama kan. Contoh nombor menggunakan kaedah lazim, cara tambah penambahan menggunakan kaedah lazim adalah lebih kurang 5 muka surat, 6 muka surat. Saya boleh ambil gambar menggunakan simple scanner ini kan, saya rakam, kemudian kita boleh compilekan cikgu. Bila kita guna aplikasi begini, kita boleh jadikan dia bentuk macam PDF, ala-ala e-book kita panggil kan. Jadi kita boleh ambil gambar 5 muka surat, 10 muka surat, kita hantar. Kemudian kita hantar kat WhatsApp. Jadi dia file dia tak besar. Dan dia percuma kan, tak makan data. Jadi budak-budak tu boleh tengok sambil kita belajar. Itu salah satu cara lah. Saya lebih suka macam tu. Cara yang kedua adalah macam mana yang saya tunjuk tadi tu. Saya share screen terus. Cikgu buka buku kat depan. Tunjuk satu-satu-satu. Boleh juga. Itu kalau dah terdesak sangat lah tadi. Kalau dah terdesak sangat. Buku tak ada kan? Budak kata, cikgu saya tak ada buku cikgu. Buku saya tinggal cikgu. Jadi untuk memudahkan tu, itu salah satu cara. So, saya bagi dua cara cikgu. Cikgu boleh rakam gambar ni. Cikgu ambil tajuk yang berkaitan saja. Contoh ada muka surat 5. 1-5. Cikgu rakam kan? Cikgu ambil gambar. Kemudian cikgu compile kan? Dia ada cara cikgu. Cikgu tengok nanti. Dia akan boleh gabungkan 3-4-5 muka surat untuk menjadi satu PDF. Kita panggil PDF. Ataupun kita kata dia jadi satu, macam satu album gambar. Dia jadi ala-ala e-book lah. Kita baca e-book. Jadi mudah untuk kita share lah. Tu saya lebih suka begitu. Kita tak share lah satu buku teks kan. Dia nak baca tajuk berkaitan je kan. Data pula, makan pula tu. Jadi loading pula lambat budak ni. Jadi biasa saya buat begitu lah tu. Okay. Ada apa-apa lagi? Okay.
soalan. Ada? Tak ada. Tak ada apa, nanti kau boleh tanya. On the spot pun boleh, tak ada masalah. Okey. Jadi kemudian kita share dan cikgu pun tak perlu print. Janganlah pula gaji pergi print pula tu. Dah print lepas tu scan balik pakai handset sendiri kan. Tak payah. Kita boleh buat cara yang mudah. Saya buat cara yang mudah cikgu. Walaupun ada banyak cara yang susah, yang complicated, kita buat cara yang mudah. Sebagai contoh, kalau saya buat soalan Jawi, saya menggunakan keadaan ni lah. Sebab bila nak suruh budak tu type Jawi dalam komputer, cikgu pernah guna. Kalau cikgu perasan lah, kalau cikgu type Jawi dalam komputer, huruf ga tak ada ya, eh? Huruf nga tak ada, huruf va tak ada. Hai. Lepas tu nak letak baris masalah kan, ada banyak lah masalah. Kecuali dia menggunakan Word, Al-Quran in Word, ataupun dia menggunakan Arabic Word, dan install aplikasi yang sepatutnya lah. Okay. Jadi caranya adalah, contoh ni contoh soalan kita boleh share. Saya ambil kejap sikit. Okay. Contoh ni soalan bahasa Inggeris, sebab saya dulu mengajar bahasa Inggeris tu. Contoh, kita pun bagi soalan yang jawapan. Okay. Family tree kan, complete the family tree. Adalah jawapan father, sister, brother, grandfather, grandmother. Lepas tu ada ruangan kosong kan, jadi murid-murid boleh terus jawab kan. Nanti kita tengok macam mana kaedah nak jawab. Okay, contoh ni satu lagi kan, ni contoh ni yang mudah-mudah je, bisik-bisik kan. Ni kalau soalan yang orang kata darjah satu baru nak masuk kan, huruf diberi dekat atas, isikan tempat kosong kan. Okay, jadi ni adalah salah satu cara. Dan yang lain sebagai contoh adalah jawab karangan untuk tingkat yang lebih besar. Sebagai contoh, BM penulisan, BI penulisan, dan juga mungkin bahasa Arab. Dan juga ada tajuk-tajuk tertentu yang mungkin matematik sebagai contoh yang memerlukan jalan kerja. Jadi kita boleh buat cara sebeginilah. Okey, kita tengok eh. Cikgu, cara nak tanda tadi tu. Okey. Dia gunakan komputer ataupun pakai handset. Oh, cikgu saya tak pasti nampak tidak. Ada satu butang itu. Ada butang. Bila dia buka handset, dia buka dekat gallery. Jadi ada butang tu. Itu butang edit tu yang merah ni. Ni butang edit. Jadi bila butang edit ni, dia boleh pilih ada dua jawapan. Sama ada dia nak jawab. Ni budak lah, bila kita dah scan, kita hantar gambar segini rupa. Kita nak hantar kat budak. Dia tekan butang ni, kita ajarlah dia. Tekan butang ni untuk awak jawab soalan eh. Kemudian dia boleh buat dua cara. Sama ada dia menggunakan doodle. Doodle ni maknanya dia type pakai tangan lah. Dia tulis, dia lukis, dia lukis, lukis, lukis. Dia tulis pakai tangan kan. Cacah merbah kan. Teruk sikit lah kalau dia ada, kalau kat rumah ayah dia ada pen yang komputer, ada macam whiteboard tu, cantik lah sikit tulisan dia kan. Tapi boleh lah sekurang-kurangnya menjawab soalan kan. Dan satu lagi, dia boleh menggunakan secara teks. Maknanya dia tekan, nanti akan keluar butang, ada gambar pensel kat sini. Jadi dia boleh type jawapan dia. Jadi bila dia type jawapan ni, dia boleh letak lah kat ruangan ni. Sebagai contoh, okey, atas ni sister. Jadi dia akan letakkan tulisan ni, dia type sister, dia akan type. Dia akan type sister. Kemudian dia letakkan di kotak. Kemudian selepas habis, jangan lupa tekan save. Bila dia save, dia hantar kepada murid lah. Hantar kepada cikgu lah, hantar kepada muallim. Jadi bila muallim dapat soalan, kertas soalan, jangan lupalah ruangan database, pastikan siapa yang hantar, murid yang hantar, supaya kita boleh bagi markah. Dan cikgu pula boleh tanda cikgu. Cikgu pun boleh gunakan handset sama yang sama. Cikgu boleh tanda sama ada cikgu nak guna doodle, macam pen merah, pen biru tu. Cikgu boleh gunakan doodle. Kaedah doodle maknanya kita conteng pakai tangan ataupun pakai jari. Biasa saya pakai jari je. Kalau saya pakai handset, saya pakai tanda pakai jari je. Saya bagi tanda, pangkar, right, kan. Okay, gitulah. Kemudian kita boleh bagi jawapan teks. Sebagai contoh, bila murid tu ada kesalahan, kita dah tanda pangkal. Kemudian kita bagi jawapan yang betul. Kemudian kita type lah pakai teks. Ni pun mudah menggunakan handset dan juga tablet. Kalau tak, kita boleh gunakan komputer. Kalau sebagai contoh, kalau cikgu tanda menggunakan komputer, cara yang paling senang adalah saya gunakan pen. Cikgu boleh buka gambar tu menggunakan pen. Kalau dalam komputer, biasa kita ada perkataan pen tu kan. Biasa kita nak lukis-lukis contoh conteng tu pakai pen. Cikgu boleh gunakan pen untuk tanda. Benda yang hampir sama juga, sama ada kita nak boleh scribble, maknanya kita boleh contoh-contoh, ataupun kita boleh gunakan perkataan teks, di mana kita menggunakan teks. Jadi bila cikgu dah hantar soalan begini, kemudian murid pun dah jawab dan cikgu terima, cikgu boleh tanda. Macam saya, biasa saya akan gunakan, saya kata, okey, bila awak jawab jawapan, gunakanlah pen biru ataupun pen hitam. Sebab nanti kita nak guna pen merah untuk menanda kan. Macam biasalah, cakap pen merah untuk cikgu kan. Jadi, bila murid dah hantar,
kita pesan awal-awal gunakanlah pen biru ataupun pen hitam. Kemudian bila dia dah hantar, kita pun tanda marking siap-siap menggunakan kaedah yang sama, sama ada doodle ataupun teks. Bila kita edit, kita buka picture dan kita boleh hantar jawapan dan kirakan markah terus siap-siap. Beginilah, ini untuk kaedah-kaedah penulisan ataupun kita nak tanda hot sebagai contoh, ataupun karangan, BM, AI, Jawi, kaedah-kaedah begitulah. Ini antara cara yang kita boleh buat okay, untuk penilaian. Okay, you? Kalau komputer, biasa saya guna paint je cikgu. Paint. Kalau cikgu type, P-A-I-N-T, chat kan? Paint. Cikgu boleh type. Cikgu boleh lukis-lukis, cikgu boleh jawab soalan tu. Kan? Boleh edit. Jadi mudah kan kerja cikgu. Okay, okay. Ada soalan ke? Tak ada. Okay, next. Google Form Kahoot dan Quizzes. Google Form Kahoot dan Quizzes. Tadi ada yang jawab, ada yang pernah gunakan kaedah sebegini, iaitu menggunakan Google Form Kahoot dan Quizzes. Seperti mana saya sebutkan tadi cikgu, Google Form Kahoot dan Quizzes ni dia makan data sikit cikgu. Sebab tu saya guna, tapi saya paling banyak saya guna pun saya banyak guna Google Form. Sebab Google Form data tak banyak. Dengar, Allah tak dengar pula. Okey, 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 dengar. Okey, okey. Okey. Google Form, Quizzes dan Kahoot. Kalau cikgu biasa gunakan untuk Kahoot dan Quizzes untuk tajuk-tajuk, kita kata tajuk-tajuk sekolah kebangsaan, banyak banyak contoh tajuk-tajuk sekolah kebangsaan yang cikgu boleh edit. Dan cikgu kalau cikgu dah pernah gunakan, dia mudahkanlah kerja cikgu. Cikgu ambil, cikgu type je yang berkaitan. Contoh tajuk, katalah tajuk present tense kan, bahasa Inggeris kan, tajuk present tense. Cikgu boleh type ke dalam komputer, cikgu type present tense, dia akan keluarkan beberapa contoh soalan ataupun beberapa contoh yang dah dibuat orang, dan cikgu boleh edit je. Mudahnya Quizzes dan Kahoot cikgu boleh edit. Cikgu edit saja, kemudian cikgu boleh modify sikit dan cikgu boleh hantar. Untuk Quizzes dan Kahoot dia ada dua setting. Kalau cikgu yang biasa gunakan, cikgu akan perasan bahawa dia ada dua setting. Satu sebagai satu latihan ataupun satu latihan quiz, satu lagi game. Game ni biasanya setting untuk kalau kita tengah online, ada 10 orang, 20 orang tengah online, kemudian kita nak cari siapa pemenang kan. Jadi bila kita nak tengok siapa pemenang, siapa jawab cepat, kita biasa gunakan setting apa online beginilah. Setting game, kita panggil setting game. Dan benda ni cikgu boleh share, dan kalau cikgu tak nak buat, cikgu boleh buat latihan. Maknanya budak tu jawab, kita akan dapat keputusan markah dia lah. Cuma saya sendiri saya kurang gunakan, sebab macam mana saya terangkan kat cikgu tadi, saya pilih aplikasi yang tak guna data banyak. Sebab Quizzes dan Kahoot dia banyak pakai data kan. Satu, kedua, tiba-tiba dia kadang-kadang kalau cikgu pernah main, tiba-tiba dia loading, tiba-tiba dia hilang lambat, tiba-tiba aku tak sempat jawab, dah hilang kan. Jadi antara sebab-sebab tu saya kurang gunakan. Jadi saya banyak gunakan Google Form lah. Saya memang banyak gunakan Google Form lah. Tu antaranya. And, jadi dia sama je, lebih kurang. Cuma beza dia, Google Form ni lebih mudah lah. Lebih mudah dan lebih
lebih kita boleh gunakan dengan apa saja yang kita ingin gunakan. Sebagai contoh, cikgu nak bagi soalan teks, cikgu nak bagi soalan karangan, cikgu nak letakkan gambar, dia mudah sedikit. Tak ada limit pula tu, unlimited. Okay. Google Form. Dah 3.40 lah. Nak buat soalan Google Form. Sekejap dulu eh. Sempat ke ni? Tak sempat tu. Sempat tu eh. Tidak, saya share dulu tadi. Tak dapat-dapat lagi eh. tadi tak dapat eh. Kejap-kejap. Okey. Cikgu kalau tengok komputer, cikgu pakai laptop ke pakai komputer tu? Ke headset? Komputer. Eh? Laptop. Okey, kita mudahkanlah. Okey, kita buat Google Form. Cikgu main guna Google Form ke? Ramai yang main. Tak semua guna. Main dekat WhatsApp je. Main kat WhatsApp je. Tapi hantarlah soalan tu. Ada soalan Google Form tu. Sejak Google Meet jarang hantar. Oh, jadi macam mana cikgu nak tahu budak tu jawab soalan ke tak? Bincang dekat Google Meet. Oh, live. Jadi budak tu jawab. Okey, Ustazah, saya nak jawab soalan. Okey. Tak ada masalah lah. Boleh je kan. Saya bagi saya tak ada masalah kan. Cuma bila kita buat Google Form ni, maknanya lebih latihan tu, pertama kita boleh tanya semua orang dalam masa serentak. Dan sebenarnya cikgu boleh gabung je pun dengan apa yang cikgu guna Google Meet. Sebab kan macam saya cakap tadi, bila cikgu guna chat, kat bahagian Google Meet kan ada chat. Macam saya chat tadi yang saya share tak jadi tu. Jadi cikgu boleh share je. Okay, kita dah belajar tajuk hari ni. 30 minit kita dah belajar. Okay, sekarang sila jawab soalan yang Ustazah bagi ni. Okay, Ustazah pun check maklimah-maklimah. Share link tu. Jadi murid-murid tu akan dapat soalan tu. Jadi dia boleh jawab lah. Boleh jawab kan. Okay. Kemudian kita boleh dapat keputusan markah lah. Lebih mudah lah. Bagi saya begitu lah. Okay. Saya share contoh tu. Okay. Kalau cikgu tak biasa. Ni soalan yang saya nak buat sebenarnya tadi. Tapi tak masuk-masuk. Tak dapat. Kan? Dia kadang-kadang ada bila kita guna aplikasi ataupun domain yang khas ni. Dia akan sekat sikit untuk keluar. Tu masalah dia, dari privacy sikit. Sebagai contoh, saya guna sekarang ni domain e-didik. Ni satu domain yang percuma untuk cikgu-cikgu. Nama dia e-didik. Sekolah pun boleh minta kalau nak guna daftar ke apa, hantar email kepada e-didik. Nanti dia boleh buatkan domain lah untuk pihak sekolah. Saya rasa tak ada masalah, dia percuma je pun. Jadi bagus juga. Cuma beza dia bila kita limited, dia tak bagi pula share kat orang luar. So saya tak pasti sebab dia setting ni. Jadi tadi pun dah lambat kita nak ejak-ejak. Okay cikgu, macam mana buat cikgu? Google type Google quiz ataupun Google form lah kita type. Google form. Cikgu type, tekan ni Google form. Cikgu nampak ke? Saya rakat sikit. Cikgu type je Google form. Lambat leh. Okay. Kita Google Form. Dia ada free online survey ni. Kita masuklah tekan. Keluarlah template. Dia akan keluar dua template. Satu dipanggil Google Form. Satu lagi dipanggil Google. Yang song. Form ni lebih kepada macam tu. Soal sedikit. Ustaz, tak berapa dengar Ustaz. Dekat sini. Okay. Dia akan keluar dua benda, sama ada Google Form ataupun Google Quiz. Jadi kalau Google Form ni, beza dia adalah dia lebih abstrak. Kita boleh buat macam lebih kepada soal selidik. Manakala Google Quiz, dia lebih kepada kita nak buat macam-macam soalan dah. Sama ada soalan, macam soalan periksa lah yang senang cakap. Untuk mereka yang menggunakan huruf-huruf Arab, cikgu tengok tadi. Ni dia Google kan. Okay, so kita pergi kat Google Form. Okay, Google Form. Jangan lupa login . Login siap-siap. Okey. Internet slow ini. Okey. Bila cikgu dah biasa buat ataupun cikgu dah selalu buat benda ala ni, dia akan tunjukkan kat bahagian atas ni, nanti kat atas ni semua soalan-soalan ataupun borang-borang yang cikgu pernah buat lah. Jadi senang, kita boleh edit je terus. Kita boleh edit je terus. Bila nak keluar ni, lambat ni. Okay.
Okay, oleh sebab dia lambat, kita buat kat sini, modified. Okay, nanti dia akan keluar bentuk macam ni lah seakan-akan. Cikgu edit, yang mula-mula sekali, edit tajuk kat atas je cikgu, belah kiri. Belah kiri atas sekali. Ha, ni tajuk dia. Sebab apa kena edit dulu? Sebab nanti kita nak cari, tak jumpa je. Jadi edit dulu tajuk siap-siap kat Google Form. Bila siap Google Form, dan okay, oh, saya boleh. Oh, okay, lagi sekali. Okay, selepas type Google Form, okay, lemak. Cikgu boleh buat blank quiz. Ha, cikgu boleh tekan blank quiz kat sini. Kalau cikgu nampak perkataan, blank quiz. Okay, cikgu tekan blank quiz. Ni kalau nak buat daripada awal lah. Okay. Jadi dia akan keluar blank quiz begini rupa lah. Cikgu akan nampak dia tulis tajuk pun blank quiz. Atas pun blank quiz. Jadi perkara pertama yang kita kena buat adalah pastikan tukar dulu tajuk kat sebelah kiri atas sekali ni. Ha, cikgu eh. Tukar dulu tajuk kiri atas sekali ni. Supaya apa? Memudahkan kita mencari. Ha, jadi kalau kat sini saya ambillah tajuk contoh. Kita ambillah tajuk contoh PK. Ha. PK 1. Okey, kemudian tajuk, saya letak tajuk solat. Okey, jadi kalau cikgu perasan, saya dah ubah atas sekali, tajuk PK 1, solat. Okey, kemudian dekat blank quiz pula ada satu lagi tajuk besar. Selain kiri tadi kalau cikgu perasan, ada satu lagi tajuk kat tengah-tengah. Tajuk kat tengah-tengah ni cikgu nak ubah pun boleh, tak ubah pun boleh. Tapi saya galakkan ubahlah kan. Ha. Yang penting yang pertama ni cikgu, yang atas kiri ni mesti ubah. Yang tengah-tengah ni nak ubah pun boleh. Ha, jadi cikgu boleh ubah. Contoh tadi saya tu kongsi yang benda yang sama. PK 1 solat. Okey. Okey. Cikgu eh. Okey, kita check. Okey, bila dah siap, cikgu pun boleh bagi form description lah. Biasa form description ni kalau cikgu perasan dia ada tulis form description. Cikgu boleh tulis sama ada sila jawab semua soalan ataupun soalan ini mengandungi 40 soalan. Senang cerita apa yang ada kat muka surat soalan exam lah. Kalau cikgu biasa tengok soalan exam kan. Sila jawab dua daripada bahagian B kan. Jadi cikgu boleh buat macam ni lah. Okey. Kemudian bila dah nak dah siap, contoh saya jawab. Jawab semua soalan. Okey. Kemudian cikgu boleh buat jawapan kat sini. Okey, untuk Google Form, kita ada beberapa cara kita boleh buat, iaitu soalan yang pertama kalau cikgu perasan, untitled question, soalan dia. Cikgu boleh pilih beberapa kategori, sama ada multiple choice, maksudnya dia boleh jawab sama ada A, B, C, D ataupun salah satu jawapan ataupun boleh gabungan beberapa jawapan. Sebagai contoh, dia boleh jawab A, B dan C. Sebagai contoh. Kan? Ataupun dia boleh jawab A, B. Ataupun jawapan dia A saja. Jadi dia boleh buat pakai nama ni kita panggil multiple choice. Kalau cikgu perasan kalau cikgu online pakai komputer lagi bagus lah. Cikgu boleh tengok multiple choice. Checkbox ni dia lebih kurang multiple choice. Cuma beza dia kita tekan, dia senang cerita macam isi borang pangkang bumi lah. Drop down pun sama juga. Cuma beza dia adalah bila budak tu klik, dia akan keluar senarai kat bawah tu. Dia benda yang hampir sama lah. Okey, ini kita biasa kita jawab soalan objektif untuk tiga perkara ni. Kalau cikgu perasan dua atas ni, untuk dua bahagian atas ni adalah lebih kepada jawapan subjektif lah ataupun jawapan ringkas. Short answer lebih kepada jawapan yang pendek, jawapan yang tidak perlu panjang. Sebagai contoh, where is Ali going? Sebagai contoh lah kan. Dia jawab school kan. Jawapan dia mudah, ringkas. Dia tak ada jawapan sendiri, dia tulis perkataan. Dan paragraf lebih kepada macam buat karangan. Itu antaranya lah. Okey cikgu. Okey, so cara nak buat adalah, okey, kita dah belajar ni. Kalau nak buat objektif, tiga bawah ni mungkin boleh buat multiple choice, checkbox, drop down. Kemudian kalau nak jawab soalan subjektif, kita boleh buat short answer, paragraph. Okey, sebelum buat soalan, macam biasa cikgu, tajuk soalan dah ada, soalan dah ada, arahan dah ada, jawab semua soalan. Mula-mula kita nak kutip apa cikgu? Nama dia cikgu. Kan kalau tak kita tak tahu nama dia. So cikgu buat soalan pertama, nama. Cikgu tulis nama awak contoh kan. Okey, kita buat ringkas. Nama awak. Okey. Dah tulis soalan. Saya urut besar urut kecil saya tak buat ya cikgu. Okey. Dah siap cikgu. Kemudian jawapan dia takkanlah mati pecah dia tak ada jawapan dia, takkan nak pilih nama macam-macam. So kita pilihlah jawapan dia. Short answer. Kita boleh jawablah short answer. Dia boleh type lah nama dia Ali bin Abu sebagai contoh. Okey. Kemudian kita dah jawab ruangan. Hai internet.
Okay. Kita jawab tadi, short answer cikgu eh. Sebab apa short answer? Sebab dia nak tulis jawapan yang pelbagai kan. Jadi macam-macam nama orang, kita tulislah short answer. Kita kutip nama dia, short answer. Kemudian bahagian bawah ni, kalau cikgu perasan belah kanan ni, dia ada tulis required. Apa maksud required? Wajib jawab. Jadi untuk nama mestilah kita dapatkan nama dia. Kalau tak, kita tak tahu siapa pula layan jawab. Dia pakai pula email ayah dia, jadi lagi kita tak tahu siapa yang jawab soalan ni. So tekan required. Cikgu akan tekan, kalau kita tengok, kita tekan dan mati, required, dia wajib jawab. Kalau dia tak, bila kita tekan macam ni, kalau dia tak jawab, dia kena jawab juga. Selagi tak jawab, dia tak boleh hantar. Okay, cikgu. Okay. So, kita tanya nama dia tadi. Kemudian kita jawab short answer. Kemudian kita tekan required. Okay. Kemudian, kita nak kutip pula. Selain nama, apa lagi cikgu yang penting? Kita ambil kelas. Tak payah pening-pening kepala. Kalau bentuk soalannya sama, seakan-akan sama, bentuk sebiji, kita taruh nama dengan kelas, umur sebagai contoh. Paling malas sekali, kita tekan bawah ni satu cikgu. Bentuk yang paling senang sekali. Kalau cikgu nampak, dia tulis duplicate. Cikgu tekan duplicate. Dia akan copy sebiji-sebiji. Jadi cikgu akan nampak kat sebelah saya. Dia dah duplicate. Atas pun nama, bawah pun nama. Jadi semua setting dia dah kongsi. Jadi saya dah tak nak tanya nama, saya tanya kelas. Okay, so saya type kelas. Jadi budak-budak akan jawab kelas. Short answer. Kalau cikgu tak nak jawab short answer, cikgu boleh buat multiple choice lah. Sebagai contoh, kita dah tahu kelas. Kelas ada berapa kelas je. Kan? Kita buat multiple choice. Sebagai contoh, cikgu akan tengok kat saya, saya akan buat jawapan. Kelas nombor satu, kelas katalah kelas A. Kemudian tambah lagi, kelas apa yang ada? Kelas B. Sekejap. Kelas B. Jadi murid-murid akan menjawab, dia akan pilih sama dia ada kelas A atau kelas B ataupun kalau jika ada kelas-kelas yang lain lah. Kita boleh tengok contoh. Kalau kita tak tahu gambaran ni macam mana, betul ke aku buat soalan ni? Cikgu akan tengok, tekan butang atas sekali ni, sebelah kanan ada gambar mata. Dia tulis preview. Jadi cikgu boleh tengok macam mana bentuk soalan cikgu dah buat. Kalau cikgu rasa pelik, betul ke aku buat soalan ni? Jadi ini paparan yang murid akan lihat. Jadi kalau cikgu perhatikan tadi, soalan saya adalah pertama nama dia. Dia akan jawab nama. Kemudian kelas, dia akan pilih salah satu daripada kelas ni. Tengok dia tulis, this is a required question. Saya tak jawab nama, dia marah. Jadi dia suruh jawab agak, dia tulis lah. Apa nak tulis eh? Ali, okey Ali. Okey, kelas saya jawab. Kelas A, okey. Jadi baru saya boleh hantar soalan. Okey cikgu eh. Jadi kalau cikgu dah buat soalan, cikgu tak pasti macam mana bentuk dia. Sesuai tak sesuai, cikgu tekan atas sekali sebelah kanan, ada gambar mata, preview. Boleh cikgu eh? Okey. Kemudian cikgu boleh buat soalan. Sebagai contoh, kalau saya biasa saya akan buat macam kalau cikgu biasa buat soalan. Cikgu boleh letak satu nama dia, kita panggil text section. Section ni maksudnya kita pecahkan bahagian-bahagian lah. Kita pecahkan. Sebagai contoh, bahagian atas ni saya nak tanya tadi, bahagian atas kalau cikgu perasan, saya nak tanya nama dia, latar belakang dia. Kemudian bawah ni baru saya buat soalan. Soalan, saya tulis. Soalan bahagian A contoh. Okey, jadi saya akan buat soalan bahagian A, section. Section ni kita panggil bahagian lah. Jadi kalau cikgu biasa buat soalan, kan ada bahagian A, bahagian B, bahagian satu E, bahagian satu tu kan. Cikgu buatlah begini. Kita panggil nama dia section. Section ni gambar sama dengan cikgu. Add section. Sama dengan. Kemudian kita boleh gerakkan cikgu eh. Benda ni kita boleh gerak. Sebagai contoh, dah saya type soalan, tiba-tiba lupa nak tanya nama. Alamak, soalan dah siap, nama lupa. Cikgu boleh gerakkan benda ni cikgu eh. Jangan risau. Cikgu boleh gerakkan dia naik dan turun. Dia boleh gerak naik turun. Sebagai contoh saya check eh. Okay. Saya boleh gerakkan dia. Cikgu tekan. Cikgu boleh gerakkan dia naik. Gerakkan turun. Jadi cuma bagi contoh lah, cikgu dah buat soalan 1, soalan 2, soalan 3, soalan 4. Bila cikgu rasa soalan nombor 4 tu patutnya kat kedudukan nombor 2. Jadi cikgu tarik je lah, drag sahaja. Cikgu eh. Dan saya rasa kita buat objektif dulu lah, soalan paling mudah.
Okey, soalan mudah, kita ambil soalan contoh. Rukun solat. Okey, saya buat soalan yang mudah, rukun solat. Okey, rukun solat ada berapa? Okey, saya buat soalan yang mudah. Multiple choice, soalan yang mudah. Saya jawab multiple choice. Okey, jadi saya pun jawab soalan. Bagi jawapan sama ada 11. 13. Internet. Cikgu boleh buat jawapan dia sendiri sama ada soal. Contoh saya tulis kat sini rukun solat, jawapan 1 11, bawah cikgu boleh tambah 12 13. Ya, rukun solat biasanya kalau untuk kita untuk KL dia 13 lah. Okey. Kemudian cikgu siap, cikgu boleh preview balik macam tadi. Preview. Ha, bila dah siap, cikgu boleh share lah. Tekan butang send. Bila tekan butang send, dia akan keluar macam ni cikgu. Cikgu tekan butang tengah. Ada gambar macam file ni. Ha, macam bulat ni. Cikgu tekan butang tengah, dia akan bagi link. Kat bawah sini ada link. Ada panjang ni. Ha, ni link semua. Cikgu copy je ataupun cikgu tekan Ctrl C, cikgu copy. Kemudian cikgu boleh share lah ke WhatsApp ataupun yang lain-lain. Okay cikgu? Ha. Jadi kalau ada kesempatan lain, cikgu belajarlah tentang Google Form ni. Ha, lebih mudah lah bagi saya. Ha, sebab data tak banyak. Kemudian dia lebih mudah dan kita boleh buat soalan yang pelbagai. Untuk soalan ini, kalau cikgu nak buat soalan jawi sebagai contoh. Alamak, saya nak buat soalan jawi ya. Macam mana eh? Kan? Biasa saya letak gambar. Saya akan letak gambar kat sini. Ha. Sebagai contoh gambar, saya akan letak gambar. Jadi soalan jawi itu saya akan type dalam komputer. Cikgu perasan kat sebelah soalan ataupun perkataan tu dia ada gambar, ada petak gambar. Jadi biasa saya akan ambil gambar ataupun saya screenshot, saya akan tekan butang ni. Ha, butang ni. Dia akan attach gambar. Sebab kita tak boleh type jawi ataupun Arab dengan sempurna kat dalam komputer. Sebab komputer dia tak kenal huruf-huruf ni. Jadi saya akan type screenshot, saya akan letak gambar. Jadi jawapan kat bawah pun cikgu boleh letak gambar jawapan dia. Ha, sebagai contoh jawapan A, ayam. Alif ya alif min. B, kuda, kap, waw dan alif. Jadi kita ambil tulisan jawi tu, kita screenshotkan dia sebagai gambar dan kita attachkan. Jadi budak tu boleh buat pilihan jawapan je lah. Sebagai contoh eh. Kemudian answer key, kalau cikgu nak markah automatik, cikgu tekanlah answer key dia. Answer key ni berapa markah cikgu nak tekan. Sebagai contoh, markah adalah 0 ataupun 1 ataupun 2 cikgu boleh letak. Dan pilih dah jawapan yang betul mana. Ha, macam ni saya jawab jawapan yang betul adalah 1 jawapan yang betul. Jadi saya tanda. Ha, jadi bila dia jawab 1, komputer akan kata jawapan yang betul. Okey cikgu? Okey, tak sempat cikgu. Jadi insyaAllah dalam masa yang akan datang dengan orang yang lain, cikgu boleh belajarlah Google Form lah. Sikit sebanyak. Okey insyaAllah cikgu. Okey. Dan yang terakhir sebelum saya habiskan cikgu. Ha, bila kita nak belajar ni, apa yang penting? Cuba cikgu. Itu yang paling penting. Kita cuba. Cuba. Kalau mula-mula tu mesti sangkut. Kena pula yang tua-tua sikit. Saya tak kata tua tak pandai. Tapi ada orang tua-tua kan takut meletup. Dulu ada juga yang macam tu kan. Orang takut meletup pula komputer dia kan. Hitam pula komputer dia. Asal jadi ni kan. Jadi alamak internet jam. Baling pula laptop hancur kan. Okay. Mula-mula yang penting adalah cuba cikgu. Cikgu cuba je dulu. Cuba. Tak pandai tak apa cikgu. Cikgu cuba. Ada orang buat video kan. Lepas tu kena gelak. Ada budak-budak tu buat lawak, buat meme. Saya tak pasti budak-budak sekolah rendah okey tak okey. Tapi kalau budak sekolah menengah cikgu, dia ambil gambar cikgu buat video. Lepas tu dia crop cantik, dia buat meme macam stiker. Cikgu tahu kan stiker biasa macam WhatsApp tu kan. Dia buat stiker cikgu. Aduh, dia buat troll pula kan. Kawan dia lah, cikgu dia pun dia buat troll kan. Aduh, payah sikit lah. Okay, pertama, cuba cikgu. Okay, yang nombor dua. Okay cikgu, ingat cikgu. Buat satu dulu cikgu. Mainkan dulu satu-satu. Sebagai contoh, kalau cikgu suka sangat kuizi. Saya sukalah kuizi cikgu. Allah, menariknya. Ada gambar-gambar cantiknya. Oh, warna-warni, Kahoot. Sebagai contoh. Cikgu try dulu satu. Cikgu nak Kahoot. Cikgu belajar pasal Kahoot.
kan, buka kat internet, cari YouTube sebagai contoh, ataupun sekarang ni banyak orang share dalam bahasa Melayu pun ada banyak. Cikgu boleh buka YouTube macam mana nak buat kuis kahut ataupun contoh-contoh yang lain. Cikgu buat dulu satu. Kalau cikgu suka Google Form, cikgu buat pakai Google Form. Ha, buat satu dulu. Lepas tu nampak cantik. Lepas tu modify pula. Modify lagi. Modify lagi. Ha, jangan saya komen gini je. Kenapa saya kata buat satu dulu? Sebab ada orang dia nak belajar pandai. Oh, aku nak belajar Google Form, aku nak belajar Kahoot, aku nak belajar Quizzes, aku nak belajar Google Meet. Last sekali, semua tak boleh pakai. Sebab dia tak mahir mana-mana. Jadi nasihat saya adalah cuba dan cuba dan cuba. Dan yang terakhir, buat satu dulu. Cikgu minat sangat bercara macam tu, cikgu gunakan dulu. Kemudian bila cikgu dah mahir, dah advance, dah power, cikgu modify, tambah yang lain. Macam contoh macam saya tadi, saya share, saya tak gunakan Google Meet cikgu ya. Saya cakap, saya tak gunakan Google Meet, saya gunakan IG. Jadi cikgu akan tanya, oh macam mana saya buat IG, IGTV? Sebab saya memang gunakan, kali pertama share dulu gambar kucing, video kucing. Kan, orang punya. Nombor dua, buat video kita mengajar sikit. Nombor tiga, saya dah boleh mengajar 5 minit, 10 minit, 20 minit. Kemudian saya share. And kita pun dah tengok apa, masuk muka ke, ada mula-mula share mula-mula kali pertama, nampak badan, kepala kita nampak kan? Kadang-kadang suara kita dengar. Jadi kita cuba dulu satu, kemudian bila dah mahir barulah kita berpindah ke seterusnya cikgu eh. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti slide ni saya share, saya akan share dekat tuan rumah yang hantar jemput saya tadi. Ada nama tadi kan, yang jemput saya. Jadi saya akan sharekan slide ni. Jadi mungkin cikgu nak rujuk. Sebab tadi saya sebut yang pertama boleh ulang. Kan cikgu? Jadi balik ulang. Oh, macam ni cara dia. Nombor dua, free. Data tak makan. Okey, jadi saya share nanti kan. Kecil dia file. Dan yang ketiga, kalau boleh biarlah guna yang popular. Jadi saya gunakan aplikasi yang mudah, nanti saya akan jadikan dia dalam e-book. Jadi cikgu boleh swipe saja. Jadi dia akan keluar jawapan dia lah. Jadi memudahkan cikgu untuk buka, sebab e-book dengan PowerPoint, e-book lebih kecil lah. Jadi data tak banyak. Jadi itu antara dia lah. Jadi insyaAllah kalau ada soalan, saya boleh, mana yang saya boleh jawab, saya jawab lah. Okey cikgu. Okey, kalau ada soalan boleh kemukakan sekarang. Okay, Zat. Dia faham, clear. Okey, cikgu. Berkenaan dengan penggunaan YouTube tu kan, Zat, cikgu. Macam mana kalau kita tik kehadiran di dalam ruangan komen tu? Adakah ia apa itu idea yang bagus? Untuk kehadiran YouTube cikgu, kalau cikgu panggil, dia ada satu kita panggil add-on cikgu. Dipanggil add-on. Cikgu kalau cikgu type kat dalam Google, cikgu Google lah. Tapi ini biasanya ada juga sekarang ni orang dah share dalam bahasa Melayu. Kalau tak dalam bahasa Inggeris, cikgu add-on kehadiran. Dia ada satu add-on kehadiran. Add-on kehadiran. Di mana bila budak tu on je, dia masuk je email, dia akan, kita akan terus tangkap email dia. Dengan harapan email, tapi cikgu kena ingat cikgu. Dengan harapan email dia tu, kalau email budak tu lah, kalau email bapak dia, kita akan dapat nama bapak dia lah. Okey, faham, saya faham. Tu, kalau saya tak pasti sebab tu saya tanya tadi. Sebab macam di sekolah di KPM, sekolah kerajaan, kita minta murid-murid masuk menggunakan email yang diberikan oleh KPM. Bila dia masuk menggunakan email KPM, kita tahu nama budak ni sekolah mana, scan-scan. Jadi bila kita add-on, cikgu type kan, nanti ada satu dipanggil add-on. Add-on kehadiran. Add-on kehadiran, ya. Kehadiran. Jadi apa yang terjadi? Dia kena download lah ya benda tu, add-on kehadiran tu. Cikgu macam letak, saya nak panggil apa kita macam modified, senang cerita macam ni, cikgu letak kereta. Kemudian cikgu letak sayap kat belakang kan? Cikgu letak sayap belakang. Okey, beza dekat kehadiran tu, saya tak ingat lagi bahasa Inggeris kehadiran. Kehadiran. Attendance. Kehadiran? Attendance. Cikgu tak. Add on attendance. Kemudian kalau cikgu pakai YouTube ataupun Google Meet pun boleh. Kalau cikgu tengok Google Meet, cikgu buat Google Meet, cikgu pun tak tahu siapa datang kan? Cikgu boleh letak add on. Add on untuk Google Meet. Saya faham. Cikgu type add on attendance.
nanti cikgu akan buka, cikgu tengok YouTube lah senang, nanti dia akan ajar secara tak langsung. YouTube pun ada, yang lain-lain pun berada, di mana bila budak okay. masuk dia email dia, dia akan dapat, kita akan tangkap email dia, dia akan masuk dalam satu borang Excel di mana siapa email yang masuk, pukul berapa masuk. Ha, kalau macam di KPM kita tahulah nama dia, ha, nama, sebab nama dia ada nama. Okey, saya faham. Ha. Jadi memudahkan dia lah. Alhamdulillah, saya faham. Kita nak tanya pula. Okey, siapa? Ali datang. Ali. Nak isi pula buku kan. Google Meet ada je. Google Meet lagi senang. Cikgu type, add on. Google Meet lagi senang ya? Ha, Google Meet pun boleh. YouTube pun ada. Google Meet pun, Google Meet pun boleh pakai attendance tu. Ha, tapi aplikasi tu berbeza-beza lah. Ha, dia berbeza-beza lah. Okay, kita pakai. Kan. Boleh lah. MyV masuk dekat Wira lah kan. Ha, dia berbeza. Cikgu nama dia, istilah dia kita panggil add on. Add on ya. Add on lagi senang. Jadi cikgu letak, cikgu okay. type, kalau cikgu rajin, cikgu type add on. Jadi cikgu boleh tahu macam contoh tadi kalau kita ada dalam sekarang ni online ada 11 orang. Ada yang keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, kalau cikgu perasan. Jadi cikgu boleh pastikan berapa orang boleh masuk. Okey, budak ni masuk sampai pukul berapa. Dia ada cara dia lah. Macam tu eh. Add on saja. Add on attendance eh. Untuk Google Meet, cikgu type lah Google Meet. Nanti dia akan apa, dia akan automatic. Dan data-data tu akan disimpan di Google Drive lah, admin. Siapa jadi admin, dia akan dapat lah kehadiran. Oh, siapa masuk pukul berapa, siapa masuk pukul berapa. Betul ke masuk 20 orang, kejap keluar, data habis ke kan. Jadi boleh dapat. Boleh. Saya letak je. Okay, saya faham, saya faham. Attendance. Nanti dia akan tambah. Add on attendance je? Add on attendance. Okay, cikgu. Add on attendance. Okay, cetak je. Boleh saya tahu YouTube cikgu apa nama dia? Sipai. YouTube saya rahsia. Sebab saya private kan. Rahsia ya. Saya private kan. Okey okey, tak apa. Saya pun malu sikit. Nak tengok cara cikgu yang tu. Boleh jadi rujukan ke? Ada yang lain? Soalan lain? Eh? Untuk IGTV tu cikgu. Cikgu. Ya cikgu. Untuk IGTV tu. Ya cikgu. Ya ya ya. Saya dengar, saya dengar. Untuk IGTV tu. Sini lah, ini mungkin last kot soalan. Untuk IGTV tu cikgu cakap tadi untuk sesuai untuk ni lah, untuk orang-orang dewasa kan. Untuk orang apa, pelajar sekolah menengah kan. Kalau remaja, untuk budak-budak kalau sekolah untuk pelajar, kalau untuk pelajar sekolah rendah ni, kalau cikgu, pemerhatian cikgu ada tak yang dah pernah buat? Okay, ada cikgu. Sekolah lain yang pernah buat ke? Okey cikgu, saya kongsikan pengalaman lah. Okey, kalau cikgu tanya murid-murid lah, saya cakap gini lah. Facebook ni geng-geng orang tua. Selalu orang cakap budak-budak ni, budak-budak baru nak up, budak-budak WeChat, dia cakap apa? Facebook tempat orang tua bergaduh. Lepas tu betul-betul. Dia sepanjang-panjang tempat bergaduh politik, macam-macam benda, share artikel dengan ngarut kan. Tetapi remaja memang dia banyak pakai IGTV ataupun IG lah, kita panggil Instagram. IGTV tu salah satu bahagian dia lah untuk buat video. Memang murid apa, remaja memang majoriti dia ada IG. Sebab tu dulu saya pun tak ada IG kan. Apa kejadah lah, share gambar makanan kan. Tapi budak-budak memang share gambar makan, share gambar tu. Kejap lagi ada IG story ni kan. Cikgu ada IG story kan. Saya pun tak berapa nak mahir sangat. Tapi kita terpaksa follow lah. Dan sebab apa saya follow, macam saya sebutkan tadi, pertama data percuma. Sebab IG percuma. Jadi dia boleh tengok tu percuma. Sebab tu murid sekolah rendah ada tak ada IG? Majoriti saya tahu, setahu saya kalau dia masuk darjah 5, darjah 6 memang ada cikgu. Majoriti dia memang dah ada IG. Darjah 5, darjah 6 tu lah sesuai Majoriti memang dah ada lah. Dia kata sesuai lah. Sekolah rendah, darjah 1, 2 saya tak pastilah ada. Tapi kadang-kadang mak bapak dah buat dah IG ni siap-siap kan. Facebook siap-siap lah. Sekolah rendah tu saya perasan darjah 4 lah. Darjah 4 dah ada. Jadi memang macam tu lah cikgu. IG lebih popular berbanding Facebook. YouTube pun okey sikit lah, okey lah juga kan. Dia tengok-tengok YouTube. Tapi memang majoriti kalau untuk remaja banyak pakai IG lah. Dulu saya macam, saya cuba macam saya cakap tadi, saya guna Google Meet. Yang masuk cikgu, saya satu kelas ada 25 orang. 25. Yang masuk 3 orang. Saya ajar 3 orang kan. Saya kata baik, saya buat WeChat WhatsApp call. Okey, kemudian bila saya pakai IG TV, boleh je. Penuh 20. Kan, taklah maksudnya di sini. Ha.
Jadi, yang saya khuatirkan di sini kalau orang luar masuk tengok sekali. Ada kita boleh tak setting apalah. Ha, kita boleh setting, macam setting saya tadi. Cikgu kalau nak type, saya boleh ada benda yang saya apa? Saya privacy kan? Ada benda yang saya tak privacy kan? Ha, jadi kalau cikgu biasa main IG, cikgu akan tahu ada benda yang cikgu boleh tengok, ada benda yang cikgu boleh hardkan, limitkan. Ha, ada yang macam contoh IG story, cikgu boleh limitkan untuk beberapa dalam masa 24 jam sahaja. Ha, tu salah satu caralah. Ha, kalau cikgu pemalu, cikgu private kan? Cikgu, kalau cikgu rajin, cikgu Google kan? Ha, yelah kan tercuba pula mak bapak dia pula belajar kan? Kan? Kita pun segat juga kan? Ha, jadi cikgu boleh private kan? Ha, dia ada setting dia lah. Ha, cikgu belajar pun bilang, insyaAllah. Ha, macam saya pun banyak pakai IG lah. Sebab saya pakai Google Meet macam saya cakap tadi cikgu. 3 orang, 5 orang je datang. Bila saya pakai IG, 20 orang datang. So saya kata okey lah, apa masalah salah korang? Saya tanya, korang kata ustaz, saya tak ada data ustaz. Ha, saya pakai IG, okey. IG ada? Ada IG, okey. IG unlimited. Oh macam tu, unlimited IG, okay. Ha, kemudian bila saya tengok online, bila saya tengok online, saya kata, ah, kau asal tak masuk kelas aku, ha, kau dah ada IG, online, data free, ah, so budak tak ada alasan nak cengelat kan. Dia tak boleh kata mata dia habis. Okay. Okay, terima kasih Ego ya. Okay. Ada lagi soalan? Ya, ini tak ada lah. Okey cikgu, terima kasih banyak. Macam saya tadi, terima kasih soalan tadi, macam saya share tadi, yang pertama cikgu ingat balik tiga perkara yang saya terangkan tadi. Yang pertama cikgu, data. Pastikan data dia tak besar supaya memudahkan. Tadi cikgu pun tanya kenapa pakai saya pakai IGTV, sebab saya kata tadi data percuma. Macam saya cakap tadi, bila saya buat Google Meet, dia kata cikgu saya data dah habis, bulan depan pun saya boleh masuk kelas. Ay, takkanlah kita nak ajar bulan depan pula kan. Jadi saya pakailah IGTV sebab alasan dia tertentu lah. Ada alasan dia tertentu. Kenapa saya guna YouTube dan Facebook pun begitulah, gunakan data yang percuma. Yang kedua, kalau boleh biar dia boleh diulang, maknanya kita boleh replay, kita rakamkan supaya dia boleh tengok berulang-ulang kali. Sebagai contoh, kalau dia tak faham, dia boleh ulang semula. Dan sebagai contoh, kalau murid tu tak datang hari ni, ada masalah, dia boleh tengok di masa akan datang. Itu yang nombor dua. Dan yang ketiga, macam saya sebut tadi, cikgu gunakanlah yang popular. Janganlah pakai yang tak popular, yang tak pernah dengar apa benda ni kan. Kalau cikgu kata Zoom, ada orang tak pernah, tak ada pun Zoom. WhatsApp ada kan, Google Meet ada kan. Ini pun Google Meet sejak menjak PKP ni baru popular. Dulu orang tak pernah dengar Meet apa benda ni kan, Meet daging apa kan. Jadi gunakanlah perisian yang popular. Itu tiga perkara saya cakap tadi. Pertama, data kalau boleh biar sikit ataupun percuma. Kedua, biarlah dia boleh diulang-ulang, boleh ulang kali, budak tu boleh buat latihan ulang kali, boleh dengar banyak kali rakaman video. Dan yang ketiga, kalau boleh biarlah benda tu yang popular supaya dia tak perlu install banyak-banyak. Okey. Dan yang terakhir cikgu, tadi saya pesan tadi ada dua nasihat saya. Nasihat saya iaitu pertama, cuba. Ha, cikgu cuba je. Ha, mula-mula memang nampak macam bodoh je aku berlakon kat dalam dalam video kan. Ada baju tak sesuai, tak matching pula. Nampak gambar belakang rumah bersepah. Tak apa cikgu. Sebab tu mula-mula buat privacy dulu kan. Ha, macam saya kalau tadi cikgu tanya kenapa saya private, sebab saya nak berlatih dulu cikgu. Oh, saya tengok, nanti kan orang tengok pula kan. Cikgu yang main-main cikgu. Ha, kita bila kalau saya ajar sajak agama, nanti orang tanya pula dalil mana data kan. Saya pula, kita ikut buku teks, kita tak baca lah dalil dia, matan daripada mana, sanad di mana kan. Ha, jadi sebab tu saya privatekan dulu. Bila saya rasa saya dah confident, nanti saya akan sharekan lah untuk akan datang untuk public lah. Ha, cuba dulu cikgu. Kalau cikgu suka IG, pakai IG. Kalau cikgu suka YouTube, cikgu pakai YouTube. Kalau cikgu memang gila Google Meet, cikgu main je lah Google Meet tu. Masuklah, masukkan kehadiran lah. Masuk, cikgu sebenarnya Google Meet pun ada ikon cikgu, ada stiker. Ha, cikgu boleh letak stiker gambar raid, gambar song, apa, gambar pangkar, gambar muka sedih kan. Ada dalam ruangan chat. Ada macam-macam add-on, kita panggil add-on. Okay, dan yang terakhir selain cuba-cuba, yang terakhir nombor dua adalah buat satu dulu. Dah terror cikgu, baru pindah. Ha, jangan kejap Google Meet, kejap Kahoot, kejap lagi Google Form, jam langsung semua tak pandai. Itu yang kita kecewa tu. Buat satu dulu cikgu. Ha, buat satu, cikgu dah mahir, dah okey sikit, cikgu berpindahlah kepada aplikasi yang lain. Jadi insyaAllah itu saja daripada saya. Minta maaf saya sebab tak dapat sharekan gambar. Tapi nanti nota tadi, semua yang slide tadi, saya akan sharekan melalui apa, WhatsApp. Saya akan hantar dalam bentuk e-book PDF lah. Itu antaranya lah. Jadi kita dah adalah backup plan. Nasib baik ada backup plan kan. Kalau tak, gambar hitam putih je kan. Okey, itu sahaja cikgu. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada Ustaz Muhammad Haidir daripada Sekolah Menengah
masaan Taman Keramat atas pengisian dan juga perkongsian ilmu dan pengalaman lah. Kita banyak dapat, banyaklah kita dapat ilmu-ilmu tentang platform-platform yang kita boleh gunakan sepanjang PKP, dan kita boleh manfaatkan teknologi yang ada sekarang ni. Okay, dengan itu saya bye. Tak pernah mati kuali. Share record.